ini selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inilah kondisi jalan kami di saat musim hujan. Ini di sana ada Bang Uco yang lagi kebanjiran. Itu motor dia mati dah. Itu namanya Bang Uco. Oi, senyum dikit. Dibuat video kan? Awas. Itu Bang Mendra. Ngejar nih kau. Kursi nanti. Masuk banyu dalam blok. Gini, minggu lagi. Ngejim. Kunci dak ngene. Besar dak kunci? Besar. Ada. Tapan lauk tapi. Ngapa? Motor rapat. Enggak masuk seliliwat. Lu pernah enggak lewat? Entah. Ada menginjak bawah tuh. Ada lewat. Itu lek hurim ndak warna. Motor mana pik mana? Itu sawit bawa biu bae. Ayo, dorong. Sikat noh tunjangnya. Saya. Tak. Tidak. Tidak cahaya. Lucu. Lah diajak Ujo belok. Apalah Ujo. Sana motor parkir ya. Diajak kembali mereka. Hujan tu lebat ni. Ucap sangat jangan awak masuk tu. Mana ucap awak di belah tu, dia mengulang pula awak. Kalau tercucuk tengah. Kamu dah saya untuk apa? Untuk apa? Hendak lu masuk. Lu masuk? Tak. Cari batas jok au. Saman bae kan. Bismillah. Jalan tengah tu noh. Jangan urut jalan Ucok tu. Agak dalam ni. Jalan-jalan urut jalan Ucok. Salah tu.
dekat dia. Jalan. Aji basah batu. Hurim dah wargi. Hurim dah wargi. Hurim dah wargi.